Pakatan Harapan has won the Seri Setia and Balakong state seat on Saturday. In Seri Setia, Pakatan Harapan candidate Halimey Abu Bakar won with 13,725 votes, while past candidate Dr. Halimah Ali received 9,698 votes. The announcement was made at 9 p.m. at the Petaling Jaya Town Council Civic Hall. Alhamdulillah, syukur kepada Allah, saya mengekalkan kemenangan Pakatan Harapan di kawasan Dun Seri Setia. Ini adalah kemenangan rakyat semua. Peratusan undi-munda ialah kita, saya jangkakan saya punya sasaran adalah 60%. Ya, tetapi akhirnya yang keluar hanya 44%. Ya, kita kira dah, kita tahu bahawa Ahad, Isnin, Selasa adalah hari keluar mengundi, adalah hari bercuti panjang. Dan ini yang menakutkan kita dan betul-betul menakutkan kita. Itulah hasilnya hanya 44%. Kita kira yang pertama adalah kerana masalah cuti yang panjang. Yang kedua, cuaca pun hari ini tak berapa elok. Jadi itu antara faktornya lah yang saya kira. Kita dah buat kerja yang sebaik mungkin. Apapun, sebanyak 44% pengundi yang keluar, saya ucapkan terima kasih kepada semua pengundi yang keluar dan mengundi Harapan. Halimey pledged to engage the Housing and Local Government Minister, Zuraida Kamarudin, and the state government to solve the daily woes of residents living in the Lembah Subang public housing project. Meanwhile, in Balakong, Pakatan Harapan's Wong, Siew has won the by-election with a majority of 18,533 votes. Wong received 22,508 votes, beating her MCA opponent, Tan Chee Teong, who only received 3,975 votes. Terima kasih kepada semua pengundi Dun Balakong. Dan saya rasa kemenangan ini bukan saya seorang saja, tapi kemenangan ini adalah kemenangan seluruh Dun Balakong, semua pengundi dan juga tim Balakong. Yang ini bukan maksudnya penamatan. Yang ini baru mula aja. Jadi lepas ni dalam 4 atau 5 tahun ni saya akan bekerja keras dan haraplah semua pengundi boleh mengaji saya dalam 4 tahun ni. Walaupun hari ini memang ada banyak faktor yang buat voting rate dia jadi rendah sikit, tapi saya rasa lepas ini kita akan bekerja keras lagi lah. Pakatan Harapan tidak akan mengecewakan semua orang. Saya percaya yang berhormat Wong di sini akan menjalankan tugasnya dengan penuh komitmen. Bukan sahaja untuk mengenang jasa saudara Eric Ng, tetapi yang lebih penting ialah menghargai sokongan yang diberikan oleh pengundi. Sesuatu yang amat luar biasa sekali. Saya bagi pihak Pakatan Harapan dan DAP sekali lagi mengucapkan setinggi-tinggi ucapan terima kasih, tahniah atas pilihan tepat oleh pengundi Pakatan Balakong. A total of 26,483 votes were cast, with 227 slips rejected and 24 unreturned.